saya jemput Dato' Ahmad Fauzi bin Haji Zahari. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Ketua, soalan saya nombor tiga. Sila, Yang Amat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Setiawangsa atas soalan berkaitan dengan kelulusan akademik palsu. Dato' Sri Yang Dipertua, untuk maklumat ahli Yang Berhormat, Kementerian Pendidikan Tinggi sentiasa menitik beratkan pematuhan kepada kod etika dalam menjalankan perkhidmatan supaya tidak bercanggah dengan nilai-nilai integriti dan urus tadbil baik yang menjadi elemen trust pengoperasian sesebuah institusi pendidikan tinggi. Di dalam usaha mengekang menyalahgunakan status pemegang ijazah Doktor Falsafah ini, Kementerian Pendidikan Tinggi telah mengambil langkah berikut. Yang pertama, sedang membangunkan satu pangkalan data yang mengandungi senarai nama semua pemegang PhD yang sah dari universiti awam dalam negara. Ini membolehkan orang awam menyemak dan mengesahkan status ijazah Doktor Falsafah seseorang. Yang kedua, bekerja sama dengan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia atau SKMM sekiranya melibatkan salahguna ijazah palsu melalui internet bagi menyekat mana-mana laman web yang disyaki. Yang ketiga, bekerja sama dengan Polis Diraja Malaysia atau PDRM sekiranya kes salahguna status boleh menyebabkan kerugian ke atas mana-mana pihak. Dan yang keempat, memberi kesedaran kepada masyarakat supaya sentiasa berhati-hati dengan menyemak status sijil individu melalui Agensi Kelayakan Malaysia atau MQA sekiranya melibatkan institusi di Malaysia. Dan sekiranya institusi luar negara, ianya boleh disemak melalui pihak kuasa universiti-universiti negara berkenaan. Sekian, terima kasih. Ya, Setiawangsa. Ya, betul. Apabila saya menanya soalan ini, saya tidak mahu ini bukanlah ada kena-mengena dengan lenggung ataupun parit culung. Kalau dia original doktor siapa ni yang betul. Apa saya nak tanya ialah mereka-mereka yang ada ijazah kehormat ini pun dipanggil doktor, yang mereka mendapat PhD pun doktor. Kadang-kadang daripada luar negara yang kita tidak tahu sama ada mereka layak menggunakan doktor pun menggunakan doktor. Adakah satu sistem di mana sekiranya diletakkan di pengkalan data ini, mereka yang mendapat doktor ini diberitahu juga daripada mana universiti yang mereka dapat dan thesis yang mereka keluarkan, supaya kita nak tahu bahawa mereka-mereka ini layak menggunakan doktor ini? Kerana sekiranya ianya tidak dikawal, ianya akan menyebabkan doktor-doktor mereka yang betul-betul layak pun nampak macam tak layak. Dan kedua ialah, apakah tindakan yang boleh diambil kepada mereka-mereka yang menyalahgunakan doktor ini? Ya, Parit Sulon dengan Lenggung, sila kemukakan tesis kepada Setiawangsa. Sila. Terima kasih Yang Berhormat atas dua soalan tambahan. Seperti yang saya sudah menjawab tadi, bahawa pengkalan data yang sedang dibangunkan oleh KPT merupakan satu sistem yang mengandungi senarai semua pemegang PhD daripada universiti awam di Malaysia. Dan buat masa ini memang Kementerian Pendidikan Tinggi mengadakan satu carian yang boleh dibuat secara manual laman sesawang KPT hingga tahun 2016. Dan sistem ini tersebut merangkumi senarai pemegang PhD. Pecahan kategori merangkumi nama universiti, nama penerima, bidang pengajian, tajuk thesis dan tahun graduasi. Dan saya memberi satu contoh daftar nama pemegang ijazah kedoktoran PhD di University Sains Malaysia. Nama penerima ini adalah Abbas Fadiko Tenen, dan bidang pengajian ada berkaitan dengan penentuan dan penciciran struktur sinar X, sebatian organik,
bahan optik dak linear hasil semula jadi. Dan tajuk thesis di sini ada berkaitan dengan synthesis, characterization dan structural studies of medicinally important pyridine derivatives. Dengan izin dan tahun graduasi adalah 2016. Dan carian ini adalah dalam bentuk PDF. Sekian, terima kasih. Yes, Yang Mohd Serdang. Terima kasih Tuan Yang Petua. Sebenarnya saya telah bangkitkan isu ini beberapa kali di Dewan Yang Mulia ini, di mana saya telah kata bahawa ada yang berhormat yang duduk di dalam Dewan ini yang mempunyai ijazah palsu. Bukan saja PhD tetapi di tahap Masters juga. Jadi saya nak tanya Menteri pendapat sama ada kita perlu buat satu macam pengesahan sama ada saya ataupun Parit Sulong Lenggong, semua orang yang ada PhD, mungkin kita boleh memberikan bukti bahawa PhD kami bukan PhD yang palsu ataupun daripada ijazah kilang, dan ini akan memberikan satu impression yang sangat baik kepada semua rakyat Malaysia bahawa kita sebagai ahli parlimen tidak boleh menggunakan ijazah palsu sebagai cara untuk mendapatkan PhD. Terima kasih. Terima kasih atas soalan tambahan. Dan memang saya juga bersetuju dengan komen yang dikemukakan oleh Yang Berhormat tadi tentang isu yang berkaitan dengan academic integrity, dengan izin. Dan saya sudah menjawab tadi bahawa sekiranya kita dapat tahu dan ada evidence bahawa pihak yang tertentu sebenarnya tidak mendapat PhD dengan cara yang berintegriti itu, bolehlah buat laporan, dan Kementerian Pendidikan Tinggi bekerjasama dengan polis di Raja Malaysia untuk ambil tindakan, dan tindakan tegas memang akan diambil yang berkaitan dengan ini. Dan saya sendiri pun tidak bersetujui untuk pihak yang tertentu untuk menggunakan gelaran doktor sekiranya pihak yang tertentu tidak dapat PhD dengan cara yang betul. Untuk melayakkan diri untuk dapat PhD ambil masa at least 3 tahun. Dan sekiranya katalah ada pihak yang dapat PhD dalam jangka masa 10 bulan itu, memang kita tahu itu adalah PhD atau ijazah kedoktoran itu yang palsu. Sekian, terima kasih. Menteri, saya akan beri bukti nanti. Terima kasih ya. Saya akan memberi bukti nanti. Ya, terima kasih.